Beralih ke laporan jenayah seorang suspek warga Myanmar direman kerana dipercayai membunuh isterinya. Siasatan awam dapati pasangan itu sering bergaduh dan baru 2 bulan menetap di Kampung Gonggaru di Pasir Putih, Kelantan. Dalam kejadian kira-kira jam 9.30 pagi semalam, mangsa dibunuh di hadapan anak mereka usia 3 dan 4 tahun. Mangsa dikenali sebagai Nur Begum Dil Muhammad, 28 tahun. Suspek usia 32 tahun dikatakan menggunakan pisau pemotong sayur untuk menikam mangsa. Suspek ditahan 6 jam selepas kejadian pada kira-kira jam 3 petang di Kota Baru. Pasangan ini memang sentiasa bergaduh. Okay, and then pasangan ni pun baru 2 bulan menyewa di kawasan tu. Sebelum ni, maklumat yang kita terima, dia ni menyewa di sebelah Jertih, Terengganu. Senjata yang digunakan turut ditemui di lokasi kejadian. Kes disiasat ikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh.